والله بيا والله لهوك من ايش انا هوك دين سو ولا اجيابون جو Voila! Zero! Ikaw dari Gio! Dili! Si Kuya Nonoy, katikasan kayo na ganina, awa Gio. O, Kuya Nonoy. Perfect, kay layo, kay duol kay ka. Pakai bukan? Ah, ayo kenang video ku. Ah, tak buka, oi. Iko. Saya mau kasih tahu ini sa. Unsa dai? Unsa dai? Nurin. Kau girl ke kau buat saya? Singku-singku lah. Dasar. Awak mana pergi bijuhan? Gi pasudra tu ninyo. Di rumah kau. Kau salah jujur. Lain dia. Ini ada apa-apa.